kerja. Aku tak kisah. Aku akan off dah okey lah. Ni I have I have 6 radiant each 4. So Isum start. But the moment I will see you all tomorrow. Oh my god. Everyone, take a look at this shit. Can you do this shit? No. Actually, no. I'm not kidding. First starting main game ni, Allah. Kalau boleh aku nak baling controller kat diri aku kan. Tak kepala sampai pecah kepala main ni. Kau tak main lagi ni. Macam-macam aku pakai senjata kalau kat YouTube. Tak beritahu. Dia beritahu apa tau? Pakai weapon. Oh, pakai weapon heavy. Actually, ada cara. Bullshit YouTube. Diorang pakai satu weapon je. Aku pakai macam-macam. Boleh tukar lah. Left arrow. Kau setkan weapon tu kau, okay, contoh kau nak hentak, kau nak bantai laju, kau tukar tu, kau tukar. Tak payah tekan touchpad. Dah lepas lah. Aku geram tu lah aku dapat tahu. Diorang ni tak tunjuk betul-betul lah. So there you have it. Kill the pack spawns and you get the fucking blade.